Satu salah. Hammer lah nah. Kena pair dia malah. Hawk apa royak dia. Tak ada gapa benar. Tak ada suruh. Ha, yang kedua, masalah yang kedua, dia tanya pula. Dia katanya, A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haul wa la quwwata illa billahil azim. Sekalian terima kasih. Apa? Hai, atas nur. Soalnya, adakah suruh baca sebelum azan iqamah a'udzubillah? Tak ada suruh. Tak ada suruh. Kerana dia panggil az-zikrul mahd. Zikir semata-mata dah. Bismillah pun zikir je mula lah dah. Ini banyak orang ni. Duk pergi fikir. Azubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Inna Allah wa malaikatahu yusallu. Kata apa? Masuk waktu salah dah. Patut bear pula dah. Jangan biasa ni nah. Tak ada sunnah. Bear kata ini. Emma kata ini. Emma kata ini. Emma kata ini. Tak boleh. Ha, tapi dua belah. Dua yang sebelah. Ha, boleh. Kata ini. Kata ini. Atau kata ini. Hak tafsirnya gini. Gini jangan ni. Tak ada sana. Sebelah tu. Dua. Lepas dia tengok banyak ke kan? Allahu Akbar. Tak ada sunnah. Lepas bear tu lagu mana? Soh. Kalau tu kena huruf rapa bear tu. Tapi sunnah gini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lepas tu tarjik. Khilaf. Emo tarjik dulu. Lepas tu turut lah lagi. Emo di atas tarjik. Kata rah. Tarjik kata rah. Boleh. Lepas tarjik agama 28 syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. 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 Mati. Setengah tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha boleh. Atas tarjik dulu habis. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu. Asyhadu. Asyhadu an la ilaha illallah. Boleh lah. Weh tahu jago. Weh tahu sabuk. Bangun awal pula dah tu selalu dah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana. Nak gerak ke subuh je kata. Tak ada apa, tak ada apa. Tak ada. Oh, baca ada pina oyak kata suruh ke tak suruh. Kita nak bahas suruh tak suruh nak kata tak ada apa, tak ada haram. Tapi berzikir ni dia tak ada sunat bahawasanya bismillah dulu atau baca lah wala tak sunat. Mana baca boleh tak? Tak ada gapo. Boleh baca bukan tak salah. Tak ada lagi tapi tak suruh. Ha. Pas kalau baca boleh pahala tak? Niat mana boleh pahala? Ada apa niat berzikir? Boleh. Ha tu dia. Dah orang tidur. Okey, alhamdulillah. Ha, dah tidur. Dia suruh tidur dalam tu. Bukan dah sejik. Alhamdulillah. Ha, hak Nabi suruhnya Nabi. Ha. Yo, hak ni hak Nabi puji. Nabi sana. Ha, rahimallahu mra'an. Mugi rahmat Allah Taala satu gajate. Ia menggeru akak isteri ahli rumah dia untuk bangun semayah. Tu boleh palanya sampai kita dengan bini duduk kan. Gerak bini tip masuk waktu bah. Bangun-bangun semaya weh. Kawi rahmat besar. Bini pun tu kabar dulu. Ben tak wani gok ben aku ben tak apa. Takut dia ngakak tu be. Kita be. Subuh sat dah weh. Ha. Masuk dah weh sat dah weh. Ha ben tak orang lagi ambil air jigu seru. Tak pada kan. Makna tahwi rahmat besar pada waktu. Habis soalan apa tu nak tanya ke apa? Tanya. Ya. Kalau